Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pada hari ini kita akan sambung kita punya discussion berkaitan dengan topik 6, circular motion. Dan hari ini kita akan mula bincangkan part yang kedua lah dalam chapter 6 ni. Yang ini berkaitan dengan centripetal force. Okey, sekarang ni kalau kita ikutkan dalam Newton second law, kita ada satu equation yang popular, yang ini the net force is equals to mass times acceleration. Okey, yang tu kita cakap dalam Newton second law. So this is Newton's second law. Dan sebelum ini dalam part 6.1 saya ada bincangkan tentang circular motion, yang mana kita sebut bahawa objek yang bergerak dalam circular motion akan undergoes acceleration. Okay, so ini konsep yang penting. Objek move in circular motion undergoes acceleration. Dan acceleration itu kita ada specific name. Kita panggil acceleration itu sebagai centripetal acceleration. Pasal apa namanya centripetal acceleration? Kerana direction of acceleration bagi objek itu sentiasa towards the center. So kalau ini objek yang bergerak dalam circular motion, let's say in a clockwise direction, akan ada acceleration pada objek ini, yang mana accelerationnya akan diarahkan pada towards the center. Yang ini kita panggil sebagai center seeking acceleration. Okay, centripetal acceleration. Dia sentiasa menunjuk ke arah center of the circular path. Okay, so kalau kita ikutkan pada Newton second law, kalau ada acceleration, maka akan ada net force yang bertindak kepada objek itu. Jadi, equation Newton second law tadi, saya boleh tulis sebagai the net force pada objek yang bergerak dalam circular motion is equal to the mass of the object times the centripetal acceleration. Okay. Now, since kita dah belajar bahawa centripetal acceleration is equals to the velocity square over radius, kita boleh tuliskan equation untuk net force pada objek yang bergerak pada circular motion ini sebagai mv square over r. Nah, ini equation yang akan kita gunakan dalam bahagian kedua chapter 6 ini. Okey, bagi net force objek yang bergerak dalam circular motion ini, kita ada nama khusus dia. Okey, kita bagi nama khusus. Kita tak panggil net force. Okey, label yang saya bagi pun FC. FC ni maksudnya centripetal force. Okey, ianya nama khusus. Pasal apa kita namakan centripetal force? Pasal the net force is directed towards the center. Arah net force itu pada towards the center of the circular path. Towards the center of the circular path. Okey, sebab itu kita namakan dia centripetal pasal towards the center. Jadi,
Saya nak awak faham di sini bahawa centripetal force is not a new force. Okay, so FC, centripetal force, is not a new kind of force. Jadi bila saya tanya apakah force yang bertindak pada objek itu, awak cakap centripetal force. Salah. Sebab centripetal force ini hanyalah nama lain, nama khusus bagi yang sebenarnya dia adalah net force. Net force pada objek yang bergerak pada circular motion. Dia bukan a new kind of force. Dalam chapter 4, kita dah belajar beberapa jenis force. Ada antaranya tension. Itu force. Ada antaranya friction. Itu jenis force. Ada antaranya mungkin normal force. Dan mungkin ada antaranya gravitational force. Ini gravitational force. Kita akan belajar dalam chapter 7 nanti. Okey, jadi net force ini mungkin hasil tambah, mungkin disumbangkan oleh force-force yang saya sebut kat ni. Okey, 1, 2, 3 dan 4. Jadi kita kena identify apa force yang bertindak pada objek yang bergerak dalam circular motion itu. Jadi hasil tambah force pada objek itu baru kita akan panggil centripetal force ataupun net force. Okey. Jadi dekat mana yang kita nak tengok force ini? Okey, disebabkan kalau dalam gambar raja, the net force mesti towards the center. Jadi apa yang berlaku adalah kita kena tengok force along the radius. Apa maksud along the radius? Sepanjang garisan yang saya lukis warna hijau ni. So pada objek itu, force pada objek itu along the radius. Sepanjang garisan yang warna hijau. Apa force yang ada pada sepanjang garisan yang warna hijau pada objek yang bergerak dalam circular motion itu? Okey, ini nanti kita akan tengok dalam example yang saya berikan. Okey, kalau kita tengok dalam example nota kita, hilang pula nota saya yang saya dah tulis malam. Okey, tak apa. Ada 3 types. Okey, ada 3 types. Of 3 cases lah, bukan 3 type. Okay, 3 cases yang akan kita study. Okay, so yang pertama adalah horizontal circular motion. Tak silap saya, horizontal circular motion ni dalam nota, mana pergi nota saya kejap. Maaf ya. Alamak, ini video semua kena edit ni. Oh ni, okey. Tengok ni. Dalam nota, example yang berkaitan dengan horizontal circular motion adalah example 5 dan juga example 8. So itu case yang pertama. Case yang kedua adalah vertical circular motion. Example yang berkaitan adalah example 6.
example 9 dan juga example 10. Dan kes yang ketiga adalah conical circular motion. Ini kes conical. Conical saya bagi satu contoh saja. Okey, ini pada example 7. Dan ini nanti kita tengok ada tak lagi soalan yang berkaitan dengan conical. Okey, so ini example-example yang akan kita bincangkan dalam part yang kedua ini. Okey. Jadi insya-Allah hari ini mungkin saya akan discuss example 5, 6, 7, 9 and 10. Hopefully saya akan discuss semua tu, kecuali example 8. Example 8 saya tak discuss hari ni. Example 8 pun mudah sebenarnya. Okey, ada soalan tak berkaitan dengan konsep centripetal force?